yang dapat hentikan. Ada lawatan besar membakar hati yang menyembah. Katakan, kami siap, nyatakanlah bumbu dahsyat kuasa-Mu tak pernah berubah. Kau yang terhebat takkan terkalahkan. Bumbu dahsyat lawatan-Mu tercurah atasku. Kau yang terhebat takkan terkalahkan. Tepuk tangan dong yang paling meriah bagi Tuhan kita. Roh-Mu bekerja di dalam kami. Bila Roh-Mu bekerja, tiada yang dapat hentikan. Ada lawatan besar membakar hati yang menyembah. Siap Tuhan. Kami siap, nyatakanlah bumbu dahsyat kuasa-Mu tak pernah berubah. Kau yang terhebat takkan terkalahkan. Bumbu dahsyat lawatan-Mu tercurah atasku. Kau yang terhebat takkan terkalahkan. On piano, Joseph S. Java. And give it up for all NDC worship musicians and the orchestra. Come on. Kami siap, nyatakanlah. Kami siap, nyatakanlah. Come on, everybody. Joy. Sing it out. Bumbu dahsyat kuasa-Mu tak pernah berubah. Kau yang terhebat takkan terkalahkan. Bumbu dahsyat lawatan-Mu tercurah atasku. Kau yang terhebat takkan terkalahkan. Sing it again. Bumbu dahsyat lawatan-Mu tercurah atasku. Kau yang terhebat takkan terkalahkan. Bumbu dahsyat lawatan-Mu tercurah atasku. Kau yang terhebat takkan terkalahkan. Shalom dan selamat kembali ke kebaktian online kita pada pagi ini. Dan saya berharap kalian berada di dalam keadaan yang sehat-sehat sahaja, tidak kira anda berada di mana saja pada saat ini. Dan sekiranya anda bersama dengan saya pada pagi ini, apa kata anda typekan Shalom? Typekan Shalom di ruangan komen di bawah. Amen. Dan hari ini kita akan melihat firman Tuhan di Kisah Para Rasul 12 ayat 1 hingga 24 yang bertemakan mengatasi. Kisah Para Rasul mencatatkan kelahiran gereja awal dan bagaimana banyak orang ditambahkan ke dalam kerajaan Tuhan. Walau bagaimanapun terdapatnya
masa krisis dan penganiayaan yang terjadi pada waktu itu. Tetapi gereja masih lagi dapat mengatasi krisis dan penganiayaan tersebut dan gereja juga terus berkembang dari segi jumlahnya. Bagaimana cara gereja mengatasi penganiayaan masa itu? Mari kita mendengar khotbah pada pagi ini dan saya percaya kalian akan diberkati dan kita semua akan dapat belajar bagaimana untuk mengatasi penganiayaan ataupun krisis yang terjadi di dalam kehidupan kita. Amen. Sebelum kita memuji dan menyembah Tuhan pada pagi ini, saya ingin memberikan dua pengumuman. Yang pertama, marilah kita terus memberi ke dalam kerajaan Tuhan dengan penuh sukacita. Anda boleh memberi melalui bank transfer online ataupun melalui Sarawak Pay. Begitu juga kalian boleh memberi melalui Duit Now QR. Senarai bank-bank dan e-wallet yang terlibat adalah seperti yang tertera di paparan skrin anda. Dan pihak gereja mengucapkan terima kasih atas kesetiaan anda yang terus memberi kepada kerajaan Tuhan. Pengumuman yang kedua adalah pelan pembacaan Alkitab bulan Oktober yang bertemakan Roh Kudus. Roh Kudus ialah pribadi ketiga dalam Tritunggal. Dia seringkali dikaitkan dengan kuasa dan oleh sebab itu selalu disalahartikan sebagai saksi Tuhan. Tetapi Roh Kudus ialah Tuhan sendiri dan pelan 14 hari ini akan mendorong kita untuk mencari kepenuhan dan diubah oleh Roh Kudus. Mari kita sama-sama memuat turun pelan pembacaan Alkitab ini di laman web Hope Kuching. Sekian sahaja pengumuman untuk minggu ini. Mari kita sama-sama mempersiapkan diri kita untuk memuji dan menyembah Tuhan. Shalom jemaat Tuhan, selamat bertemu kembali dalam kebaktian online kita hari ini. Pagi ini saya mengajak kita untuk memuji Tuhan bersama tak kira di mana saja kalian berada. Apapun situasi dan keadaan kita pada saat ini, mari kita buka hati kita untuk sungai sukacita Tuhan mengalir dalam hidup kamu dan saya. Kerana hanya Tuhan saja yang dapat membuatkan hidup kita penuh dengan damai dan pengharapan. Amin. Mari jemaat Tuhan kita naikkan pujian ini bersama. Haleluya. Ku menari dan
Haleluya. Saudara-saudari, saudara-saudari, mari kita terus datang kepada Tuhan. Kita mau menyembah Tuhan bersama pada pagi hari ini. Haleluya, haleluya. Terima kasih Tuhan. Kau merangkai jagat raya dan terbingkai indah di semesta. Tak terhitung bintang-bintang menerangi seisi dunia. Karyamu mengagumkan, sungguh ku jatuh cinta. Simfoni yang indah, hati yang rindu menyembah, ceritakan karya kasih-Mu sepanjang hidupku. Seisi dunia, karyamu mengagumkan, sungguh ku jatuh cinta. Simfoni yang indah, hati yang rindu menyembah, ceritakan karya kasih-Mu sepanjang hidupku. Simfoni yang indah, hati yang rindu menyembah, ceritakan karya kasih-Mu sepanjang hidupku. Syukur kepada Bapa karena kasih-Nya yang telah Dia berikan dan nyatakan dalam hidup kita. Karyanya yang indah telah Dia lukiskan dalam hidup setiap kita. Apapun yang berlaku pada hari ini, saudara-saudari, mari kita semakin mendekat kepada Tuhan. Carilah wajah-Nya, karena karyanya dan firman-Nya sangat mengagumkan dan menyenangkan.
Shalom kepada semua yang menyertai kebaktian online hari ini. Kami di Hope Sparrow senantiasa bersukacita atas penyertaan anda, dan jika anda bersama kami online secara live dalam FB, sila typekan lokasi anda saat ini. Dalam seri Tak Terhalang minggu lepas, Saudari Mina telah berkongsi tentang bersemuka dengan Tuhan. Saya harap anda masih ingat tentang bagaimana Rasul Paulus bersemuka dengan Yesus ketika dalam perjalanan ke Damsyik. Setelah itu, Rasul Paulus mengambil langkah untuk mengubah cara hidupnya sesuai dengan rencana Tuhan. Saya pasti bahawa anda juga dapat bersemuka dengan Tuhan dan melangkah ke dalam rencana Tuhan dalam hidup anda. Hari ini, kita akan melihat firman Tuhan di Kisah Para Rasul 12, 1-24 dengan tajuk Mengatasi. Kisah Para Rasul mencatatkan kelahiran gereja awal dan bagaimana banyak orang ditambahkan ke dalam kerajaan Tuhan. Walau bagaimanapun, terdapat masalah penganiayaan yang teruk, tetapi gereja dapat mengatasi penganiayaan masa itu dan gereja terus berkembang dalam jumlahnya. Bagaimana cara gereja mengatasi penganiayaan masa itu? Mari kita lihat di dalam firman Tuhan, dan saya pasti bahawa hari ini kita dapat juga belajar untuk mengatasi penganiayaan yang ada dalam hidup kita. Amin. Mari kita baca di Kisah Para Rasul 12. Kita akan baca ayat 1-7 dan ayat 24. Dan anda boleh membacakan keseluruhan bab 12 dalam masa sendiri. Kisah Para Rasul 12, 1-12. Kira-kira pada waktu itu, Raja Herodes mulai bertindak dengan keras terhadap beberapa orang dari jemaat. Ia menyuruh membunuh Yakobus, saudara Yohanes, dengan pedang. Ketika ia melihat bahawa hal ini menyenangkan hati orang Yahudi, ia melanjutkan perbuatannya itu dan menyuruh penahanan Petrus. Waktu itu hari raya roti tak beragi. Setelah Petrus ditangkap, Herodes menyuruh memenjarakannya di bawah penjagaan 4 regu, masing-masing terdiri daripada 4 prajurit. Maksudnya ialah supaya sehabis Paskah yang menghadapkannya ke depan orang banyak. Demikianlah Petrus ditahan di dalam penjara. Tetapi jemaat dengan tekun mendoakannya kepada Allah. Pada malam sebelum Herodes hendak menghadapkannya kepada orang banyak, Petrus tidur di antara 2 orang prajurit, terbelenggu dengan 2 rantai. Selain itu, prajurit-prajurit pengawal sedang dikawal di muka pintu. Tiba-tiba, berdirilah seorang malaikat Tuhan dekat Petrus dan cahaya bersinar dalam ruang itu. Malaikat itu menepuk Petrus untuk membangunkannya, katanya, "Bangunlah segera." Maka gugurlah rantai itu dari tangan Petrus. Ayat 24. Maka firman Tuhan makin tersebar dan makin banyak didengar orang. Amin. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan untuk penyertaan-Mu dan perlindungan-Mu dalam hidup kami. Siapkan hati kami bersamaan kami mendengarkan firman-Mu. Urapilah hamba-Mu yang akan menyampaikan firman-Mu. Biarkan Engkau yang berbicara kepada kami melalui hamba-Mu. Dalam nama Yesus. Amin. Buku Kisah Para Rasul menulis tentang kelahiran gereja awal. Tetapi tidak lama kemudian, iblis melancarkan serangan sengit terhadapnya. Dan kita membaca tentang kematian Stefanus kerana kepercayaannya. Selepas itu orang Kristian dianiayai semasa gereja tersebar. Dalam Kisah Para Rasul 12, Rasul Petrus telah ditahan oleh orang Yahudi dan dikurung oleh Raja Herodes dalam penjara. Setelah itu, pada waktu malam, Petrus dibebaskan dari penjara. Kejadian tersebut adalah suatu mujizat dari Tuhan untuk Petrus dalam mengatasi penganiayaan tersebut. Melalui cerita ini, saya pasti bahawa Tuhan inginkan kita ketahui
bagaimana Petrus diberi kekuatan untuk mengatasi penganiayaan yang berlaku dalam hidupnya pada masa tersebut. Saudara-saudari, hari ini Tuhan terus menyokong umatnya ketika kita bergerak maju dalam kesatuan dan menghormati Dia dan firman-Nya. Gereja Yesus Kristus tak terhalang. Amin. Walaupun begitu, kita tahu bahawa penganiayaan terhadap orang Kristian dari zaman Kisah Para Rasul masih berlaku sampai ke hari ini dalam abad ke-21. Sebagai contoh, di dalam laporan Open Door, sebuah agensi siasatan jenayah terhadap orang Kristian yang dilapor pada Oktober 2020 mencatatkan bahawa terdapat 13 orang Kristian di seluruh dunia dibunuh kerana kepercayaan mereka setiap hari. Salah satu contoh adalah 3,000 orang Kristian di Nigeria telah dibunuh. Di setiap hari terdapat 12 gereja atau bangunan Kristian diserang. Contohnya 3,000 ditutup atau diserang di negara China. Dan di setiap hari terdapat 12 orang Kristian ditangkap atau dipenjarakan secara tidak adil dan 5 lagi diculik seperti di negara Pakistan. Pertentangan terhadap gereja berlaku kerana ada pertempuran kosmik antara iblis dan Tuhan. Iblis melancarkan serangannya terhadap Tuhan dengan menyerangnya umatnya. Rasul Paulus tahu bahawa penganiayaan terhadap orang-orang Kristian adalah daripada roh-roh jahat. Oleh itu, dia mengatakan di buku Efesius 6 ayat 11, kenakanlah seluruh perlengkapan senjata Allah supaya kamu dapat bertahan melawan tipu muslihat iblis. Kerana perjuangan kita bukanlah melawan darah dan daging, tetapi melawan pemerintah-pemerintah, melawan penguasa-penguasa, melawan penghulu-penghulu dunia yang gelap ini, melawan roh-roh jahat di udara. Amin. Orang Kristian di gereja awal memahami bahawa mengikut Yesus boleh mengorbankan nyawa mereka, tetapi mereka tetap mengikut Yesus tanpa mengira ancaman terhadap hidup mereka. Penganiayaan gereja bukan mengakibatkan gereja menjadi lemah, namun sebaliknya ia membuat gereja menyebar dan berkembang dengan menjangkau lebih banyak orang. Saudara-saudari, sebagai pengikut Yesus, kita tidak perlu risau dengan penganiayaan yang terjadi kepada kita kerana kita telah diberikan senjata-senjata untuk mengatasinya. Mungkin anda pada hari ini mengalami penganiayaan dalam hidup anda pada saat ini anda ingin memberitakan Injil. Mungkin juga anda mengalami penganiayaan apabila anda ingin melakukan sesuatu untuk kemuliaan Tuhan. Hari ini, saya ingin anda percaya bahawa iblis telah dikalahkan oleh Yesus. Oleh itu, kita dapat mengatasi penganiayaan tersebut dengan kekuatan Tuhan. Amin. Mari kita lihat senjata-senjata peperangan rohani. 1. Mengatasi dengan kekuatan doa. Apabila Petrus berada di penjara, gereja bersungguh-sungguh mendoakannya. Doa merupakan senjata untuk mengatasi penganiayaan daripada iblis. Saya percaya apabila mereka berdoa kepada Tuhan dan meletakkan kepercayaan mereka kepada Tuhan untuk mengusirkan kuasa-kuasa iblis. Yesus mengatakan di Matius 17, kerana kamu kurang percaya sebab aku berkata kepadamu, sungguhnya sekiranya kamu mempunyai iman sebesar sebiji sesawi saja, kamu dapat berkata kepada gunung ini, pindah dari tempat ini ke sana, maka gunung ini akan pindah dan takkan ada yang mustahil bagimu. Jenis ini tidak dapat diusir kecuali dengan berdoa dan berpuasa. Amin. Dalam Matius 17, murid-murid Yesus mencuba
sedaya upaya dengan kekuatan mereka untuk menyembuh seorang budak dari penyakit ayan, tetapi tidak berjaya. Lalu mereka membawa budak itu kepada Yesus, dan Yesus mengusirkan iblis yang merasuki budak tersebut dan dia disembuhkan. Perhatikanlah apa yang Yesus katakan kepada murid-muridnya. Yesus mengatakan bahawa mereka harus percaya kepada kuasa Tuhan, bahawa Tuhan mampu menyembuhkan, maka mereka dapat mengalahkan tentangan yang besar melalui Tuhan, dan ini terjadi apabila mereka berpuasa dan berdoa. Amin. Bukan sebesar iman kita, tetapi sebesar Tuhan kita. Amin. Yesus mengalahkan mereka berpuasa dan berdoa apabila mereka ingin mengalahkan kuasa-kuasa iblis. Dan Yesus memberikan contoh kepada kita semasa dia berada di padang gurun. Dia berpuasa dan berdoa selama 40 hari. Dan pada ketika itu, Yesus mengalahkan cobaan-cobaan dari iblis. Saudara-saudari, saya sendiri juga pernah mengalami penerobosan apabila saya berpuasa dan bersungguh-sungguh berdoa. Pengalaman saya pada ketika itu, apabila berdoa, saya meletakkan iman saya kepada Tuhan dan meminta campur tangan Tuhan dalam situasi tersebut. Saya tidak berputus asa dan terus berdoa sampai suatu ketika Tuhan menjawab doa saya dan ada penerobosan yang berlaku. Dan pada ketika itu, saya merasakan damai sejahtera di dalam hati saya. Di Kisah Para Rasul, kita membacakan bagaimana Tuhan respon terhadap puasa dan doa jemaat-jemaatnya. Dan ketika itu, Tuhan mengutus malaikat kepada Petrus. Malaikat itu membebaskan Petrus dari rantai dan membawanya keluar dari penjara. Tuhan menjawab doa mereka dengan cara yang luar biasa. Amin. Saudara-saudari, pada hari ini, mungkin anda memerlukan penerobosan hari ini. Apa yang anda perlukan adalah campur tangan Yesus di dalam situasi tersebut. Yesus yang menukarkan air menjadi air anggur semasa ibunya Maria meminta Yesus untuk campur tangan dalam majlis perkahwinan, juga dapat memberikan penerobosan kepada anda. Percayalah kepada dia dan mulakan berpuasa dan berdoa bersungguh-sungguh mulai hari ini. Amin. Senjata yang kedua yang mengatasi penganiayaan adalah mengatasi dengan berdiri di pihak Tuhan. Pada ayat 19-23, Raja Herodes merupakan seorang yang jahat dan dia telah membunuh banyak jemaat Yesus, termasuk Yohanes Pembaptis dan Yakobus. Raja Herodes tidak berpihak kepada Tuhan, tetapi menentang Tuhan. Dalam satu perhimpunan dengan raja-raja lain, Raja Herodes menyamakan dirinya seperti dewa, dan Raja Herodes menerima pujian yang layaknya bagi Tuhan pada waktu itu. Sekarang kita melihat dengan cara manusia dan mengatakan mungkin jemaat-jemaat Yesus harusnya memberontak terhadap Raja Herodes dengan pedang dan pertempuran darah, kerana Raja Herodes menentang Tuhan, bahkan menyamakan dirinya seperti dewa. Tetapi ini bukan cara jemaat-jemaat Yesus dan gereja Yesus mengatasi masalah. Kita baca pada akhirnya kemurkaan Tuhan menimpa ke atas Raja Herodes ketika dia bercakap di perhimpunan. Raja Herodes menerima hukuman oleh Tuhan dan mati. Apa yang kita dapat perhatikan adalah Tuhan akan membawa hukuman yang setimpal kepada mereka yang menganiayai umat-umat Tuhan. Sebagai jemaat Yesus, kita tidak harus merasa kecewa terhadap orang-orang yang mengeksa atau menganiayai kita kerana kepercayaan kita kepada Yesus. Kerana apabila mereka berbuat begitu, mereka bukan menentang kita, tetapi menentang Tuhan. Saudara-saudari, saya yakin bahawa apabila kita tidak berputus asa dan tetap percaya terhadap Tuhan yang berdiri di pihak
Tuhan, Tuhan akan menjayakan rencananya melalui situasi tersebut. Saya nak kongsikan sedikit. Pada tahun 1997 di Indonesia, khususnya di Jakarta, terjadi suatu kerusuhan besar dan banyak gereja-gereja dibom dan dibakar dan banyak yang melarikan diri dari Indonesia. Tetapi setelah kejadian itu, umat Kristian makin bertumbuh dan kerana banyak mereka yang pergi ke luar negeri, mereka seperti benih yang Tuhan kirim di merata tempat. Dan salah satunya di Kuching. Kerana kejadian itu, Hop Kuching berkesempatan untuk menjangkau dan memuridkan pelajar-pelajar Indonesia. Dan bahkan ada kebaktian Indonesia. Dan dari benih-benih tersebut, mereka kemudian pergi dan membawa Injil kembali ke Indonesia. Dan ada yang ke luar negara untuk menubuh gereja dan memberkati gereja-gereja lain. Amin. Kerana itu, saudara-saudari, saya percaya apabila kita berdiri di pihak Tuhan, tidak ada sesiapa pun dapat melawan kita. Seperti yang dikatakan oleh Rasul Paulus di Roma 8 ayat 31. Jika Allah di pihak kita, siapakah yang akan melawan kita? Dan seterusnya di ayat 37, tetapi dalam semuanya itu, kita lebih daripada orang-orang yang menang oleh Dia telah mengasihi kita. Sebab aku yakin bahawa baik maut maupun hidup, baik malaikat-malaikat maupun pemerintah-pemerintah, baik yang ada sekarang maupun yang akan datang, atau kuasa-kuasa, baik yang di atas maupun di bawah, ataupun suatu makhluk lain, tidak akan dapat memisahkan kita dari kasih Allah yang ada di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Tidak ada kekuatan manusia yang dapat menentang Tuhan. Apabila kita berdiri di pihak Tuhan, kita adalah pemenang. Amin. Oleh itu, daripada kita merasa kecewa kerana mereka yang menyiksa dan mengenai jemaat-jemaat Yesus, kita harus mengampuni mereka, mengasihi mereka, dan berdoa untuk mereka, supaya kemurahan hati Tuhan akan membawa mereka mengenal Tuhan Yesus. Amin. Oleh itu, senjata yang ketiga untuk mengatasi penganiayaan adalah melalui mengatasi dengan kebenaran firman Tuhan. Poin yang ketiga, kita membaca pada ayat 24 bahawa firman Tuhan makin tersebar dan banyak lagi orang percaya. Firman Tuhan adalah kebenaran, dan kebenaran tetap akan memerdekakan kita, dan pekerjaan Tuhan terus tersebar dan berkembang. Injil tidak dapat dihentikan kerana Injil membebaskan mereka yang menerimanya. Saudara-saudari, saya ingin mendorong kita jangan berputus asa memberitakan Injil kepada sesiapa pun. Kerana apabila kita memberitakan Injil, kita seumpama menanam benih di hati pendengar. Walaupun pada saat tersebut, mereka mungkin tidak sependapat atau percaya. Tapi biji benih yang ditanam akan mulai berkembang kerana Roh Tuhan akan bekerja di dalam hati mereka. Dan suatu hari nanti benih itu akan membesar dan mereka akan diselamatkan. Amin. Paulus mengatakan di 1 Korintius 3, aku menanam, Apolos menyiram, tetapi Allah yang memberi pertumbuhan. Kerana itu yang penting bukanlah yang menanam atau yang menyiram, melainkan Allah yang memberi pertumbuhan. Amin. Ada banyak daripada jemaat-jemaat gereja yang kita kenali, pada suatu ketika mereka juga dimaki, diseksa dan menghadapi penganiayaan daripada saudara mara dan keluarga mereka apabila mereka mengenal Yesus. Tetapi dengan doa dan teladan yang baik dan kasih yang ditunjukkan dari mereka,
walaupun menghadapi penganiayaan, banyak daripada keluarga mereka pada hari ini telah mengenal Tuhan dan bersama-sama melayani di gereja kita. Amin. Kesimpulannya, saudara-saudari, Yesus pernah mengatakan kepada kita di Lukas 9 bahawa anak manusia harus menanggung banyak penderitaan dan ditolak oleh tua-tua iman-iman kepala dan ahli-ahli Taurat, lalu dibunuh dan dibangkitkan pada hari ketiga. Katanya kepada mereka semua, setiap orang yang mau mengikut aku, ia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya setiap hari dan mengikut aku. Amin. Penyiksaan, penganiayaan dan pertentangan terhadap Injil dan rencana Tuhan tetap ada kerana semua itu perbuatan iblis. Ada kalanya kita akan mengalami penganiayaan, tetapi pada saat tersebut haruslah kita bersamaan dengan Yesus memikul salib dan menyangkal diri kita. Apabila kekuatan jahat berusaha menekan kerajaan Tuhan, umat Tuhan boleh mengatasinya dengan kekuatan doa, berdiri di pihak Tuhan dan menyatakan kebenaran Tuhan. Amin. Mari kita berdoa bersamaan dengan muzik bermain. Amin. Mari kita tutup mata dan memfokuskan hati kita kepada Tuhan. Biarlah Roh Kudus melayani setiap kita dimanapun kita berada. Serahkan segala cabaran dan kesesakan dalam hidup dan hati kita saat ini. Dan kita mahu berdiri di pihak Tuhan dan mengisytiharkan janji-janji Tuhan dalam firman-Nya untuk menjadikan kita lebih dari pemenang. Saya nak kita mengangkat tangan kita dan menerima daripada Tuhan. Bapa di syurga, terima kasih untuk firman-Mu yang menguatkan kami pada hari ini. Tuhan, saya mau berdoa dan mengisytiharkan kemenangan dan penerobosan bagi saudara-saudari kami yang mengalami percubaan atau penganiayaan saat ini. Saya berdoa agar mereka tetap kuat dan berdiri di pihak Tuhan, berpegang pada iman mereka dan dapat merasakan hadirat dan penyertaan Tuhan dalam setiap langkah hidup mereka. Kami juga mahu berdoa bagi gereja-gereja di dunia yang mengalami penganiayaan saat ini. Kuatkan dan lindungi mereka, walaupun banyak cabaran dan penganiayaan yang terjadi pada saat ini. Dan Tuhan, jadikan kami gereja yang kuat dan bertumbuh seperti gereja mula-mula. Dalam nama Tuhan Yesus kita katakan amin. Terima kasih saudara-saudari kerana menyertai kami di kebaktian minggu ini. Semoga Tuhan menyertai anda di mana-mana anda berada. Kiranya kalian ingin memberkati kawan-kawan anda, sila sharekan video ini dengan mereka. Amin. Jumpa lagi di minggu hadapan.